Assalamualaikum. Hari ini Fatimah makan pancake kakak buat. Dah sedap. Rasa apa? Rasa apa sayang? Vanilla. Vanilla. Fatimah tak nak jumpa ibu ke? Jangan ibu. Ibu lapar tu. Ibu nak makan juga. Tak nak jumpa ibu. Jemputlah. Jumpa ibu makan. Eh, nak hujan ni. Mendung je ni raya je. Tengah hari kan nak ambil bateri kat kedai depan tu. Lepas tu nak singgah ke kedai apa lah. Kedai DIY ke RM2 tadi dah. Dalam kepala tak ingat dah benda nak beli tadi. Lupa pula. Akan try call balik. Okay lah. Bye.